Bahasa Malaysia Worksheet. Muka surat 1, tuliskan hari dan tarikh hari ini, Rabu, 16 hari bulan 6, 2021. Tuliskan huruf yang seterusnya. Okey, cikgu akan bagi dua contoh, two examples, and then rest you must do by yourself. Okey. A, lepas A ialah B, C, D, E, F, and then G. After F is G, H, I, J, K, L. Make sure you touch the line and write. Terima kasih murid-murid.